Okey, baik. Tadi kita dah mendengar penerangan cikgu tentang dua perkara tadilah. Menentukan nilai tepat sekiranya awak diberi satu nombor. Okey, seterusnya yang kedua, kita dah belajar bagaimana nak cerakitkan nombor berikut mengikut nilai tepat. Okey, jadi sekarang tugas awak dekat sana, okay, dekat rumah masing-masing. Okey, mungkin dibantu oleh mak ayah awak, okey, ataupun kakak. Awak kena buka modul awak, okay, cari satu halaman yang subtopik dia adalah menentukan nilai nilai tempat. Okay, dan kat situ ada huruf K, okay, sebab buku surat tak ada kat situ. So sekarang awak tengok cari dekat dalam modul awak menentukan nilai tempat huruf K, okay, huruf L. Okey, seterusnya 1.4 menentukan nilai tempat. Okey, N, O, P. Okey, awak boleh mula menjawab soalan-soalan dalam modul awak berdasarkan penerangan lah. Penerangan ni, video penerangan ni awak boleh tengok 2-3 kali pun boleh, okey, untuk awak betul-betul faham. Dan setelah penerangan cikgu berikan berkenaan dengan bundarkan nombor kepada puluh, terdekat, ribu terdekat, ratus terdekat, okay, awak kena buat satu latihan di dalam modul awak, okay, halaman nombor 8, okay, dia punya topik 1.6 membundarkan sebarang nombor. Okay, awak dapat awak akan ada satu set soalan lah untuk boleh menjawab di rumah di tempat awak sekarang, okay, berdasarkan penerangan yang cikgu beri tadi. Okey, cikgu harap semua dapat faham dengan penerangan yang cikgu beri tadi berkenaan dengan menentukan nilai tempat, cerakinkan nombor mengikut nilai tempat dan bagaimana awak, yang ketiga, bagaimana awak membundarkan satu nombor kepada ratus terdekat, puluh terdekat dan ribu terdekat. Okey, selamat menjawab dan terima kasih. Assalamualaikum.